Baru diumumkan Datuk Ahmad Teri Rudin Muhammad Saleh, seorang peguam cara negara, dilantik sebagai AG yang baru. So adakah dengan pelantikan AG yang baru ni, kes yang Muhammad Presiden UMNO Dato' Sri Zahid Hamidi dengan Dato' Sri Najib Razak, adakah akan bersinar selepas ini? Komen sikit. Okay, terima kasih. Pertama saya nak ucap tahniah kepada Dato' Ahmad Teri Rudin Muhammad Saleh, peguam cara negara, dinaikkan pangkat mengikut hierarki, dan dia beliau layak. Pertama saya nak ucap tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim, kerana kita berbalik kepada asas-asas tunas sistem hierarki yang betul. Maksudnya beliau layak daripada fraternity peguam cara ataupun pendakwaan, dan tidaklah seperti zaman Tun dulu, siapa-siapa entah dimasukkan. Tommy Thomas yang telah memporak-perandakan sistem negara yang berasaskan pelantikan yang berasaskan kepada political appointment, termasuk juga Latifah Koya sebagai pengarah SPRM. Dan ingat, rakyat ketika itu tak ada siapa pun bising, mereka bertepuk tangan. Walaupun tak masuk di akal, tak masuk menyalahi perundangan yang ada, tetapi itu telah berlaku zaman Tun, dan sehingga sekarang pun saya rasa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri agak gentleman untuk menyambung kontrak Tan Sri Idrus, walaupun ia dilantik oleh Mahidin dan macam-macam juga telah berlaku ketika itu, tetapi beliau secara gentleman memberi masa 6 bulan lagi tambahan sambungan kontrak. Dan ini saya melihat satu judiciary reform yang dibuat tidak terburu-buru. Saya menghargainya, dan amat tepat sekalilah kita ada AG Datuk Ahmad Teri Rudin. Sebenarnya beliau mempunyai tanggungjawab amanah yang amat besar, dan saya rasa saya boleh ibaratkan bertimbun-timbun perkara di dalam bahu dia bila dia melaporkan diri pada 6 hari bulan September ini. Tentunya sekali perkara yang pertama yang beliau harus tackle ialah mengenai memo yang terbocor, yang terleak itu, yang melibatkan dua tokoh negara, dan sama ada ia tulen atau tidak tulen, dan kalau dia tulen, tindakan harus diambil, dan saya yakin dia tulen, dan beliau harus menangani isu yang pertama. Yang kedua, saya rasa banyak juga kes-kes tertunda. Saya rasa pihak SPRM telah menjalankan tugasnya, dan dalam proses negara ni bila IP dibuat, investigation paper dibuat, sama ada PDRM atau SPRM, ia akan serahkan kepada pejabat AGC, Attorney General of Chambers. Dan saya ingat mungkin ada sebab lah kenapa tidak ada pendakwaan sebelum ini, kerana pertama dah saat-saat akhir beliau di mantan AG berada di peringkat fasa terakhir. Dan yang kedua, saya juga nak mengharapkan supaya sistem dalam pendakwaan itu sendiri pun saya rasa banyak juga unsur-unsur yang ada di dalam itu, dan ia harus dibersihkan. Ini satu permulaan yang baik kepada sistem judiciary reform yang telah dijanjikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. So bagi saya juga, untuk pengetahuan umum, secara kebetulan beliau adalah juga ketua pendakwa raya kepada Sanusi dan juga Mahidin, dan saya ingat banyak lagi kes-kes yang tertunggak, bukan sahaja kes Sanusi seperti kecurian REE, dan Mahidin juga banyak lagi kes-kes seperti dulu bila ditolak atas faktor teknikal, dan rayuan telah dibuat. Itu saya ingat tak ada masalah lah, buat sikit sistem teknikal. Dan saya rasa banyak lagi kes-kes jana wibawa yang melibatkan lagi, termasuk Mahidin dan juga menantu dia semua, saya ingat agak tertunggak. Dan rakyat dahagakan perkembangan dan pencerahan terhadap semua-semua yang berlaku. Dan saya harap pembersihan secara total, total cleansing of the nation,
terhadap rasuah dan ketirisan dan sakau ini harus dilakukan. Dan AG saya yakin dalam bidang kehakiman dan badan kehakiman dan juga pendakwa raya, saya tak nak sentuh kerana mereka adalah very professional body dan ia adalah lambang kedaulatan perundangan negara. Saya juga ingin menegaskan bahawa kes-kes harus diselesaikan secara cepat. Banyak sangat kerana birokrasi dan ini melambatkan sistem. Dan juga saya ingin supaya AG ini tidak prejudis terhadap mana-mana parti, termasuk UMNO pun. Kalau saya kes Sakau Jana Wibawa ni, saya ingat menteri-menteri UMNO pun terlibat, termasuklah juga mantan Perdana Menteri kita. Saya rasa a total cleansing of the nation. Saya merayulah agar imej kerajaan perpaduan di bawah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menambah keyakinan rakyat. Saya ingat rakyat daripada pengembangan yang rakyat komen di TikTok, di Facebook, di Instagram, saya melihat bahawa ada semacam satu kesedaran di kalangan rakyat bahawa siapa itu kaca dan siapa itu permata. Dan saya ingat ini harus diteruskan, dan 8 bulan adalah 9 bulan yang telah mereka gunakan, saya rasa sudah cukup untuk mereka stabilize dalam sistem pentadbiran, dan mereka now have to walk the talk tentang apa juga yang ada, kerana kerajaan perpaduan ini adalah satu ilham daripada Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong, dan saya melihat ia adalah satu agenda dan kombinasi yang terbaik untuk rakyat Malaysia. Itu saja. Terima kasih.